بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah alhamdulillah pada hari ini Jumaat 1 November 1 Disember 1 bulan 12 2023 bersamaan dengan 17 Jumaat dan ula 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kita Al-Azkarun Nawawiyah sambungan kita dalam bab yang telah kita baca dalam siri yang lepas Babu hukum salam Bab hukum memberi salam Kita dah bincang dalam siri lepas Beri salam tu sunat mustahab laisa biwajib tapi jawab salam wajib nah kena ingat beri beri sunat jawab wajib jadi ada juga berapa perkara semalam kita dah bincang ha? sunat dia panggil apa ni sunat kifayah apa kategori tiga beri salam lagi ha? Ha, jawab orang bersin. Lagi. Sembelih korban untuk satu family. Kan? Itu dia panggil sunnah alal kifayah. Sama dengan kita pada kali ini. Muka, bagi yang kita ada kita terjemahan muka surat 454 454 kita Arab fasl hadis yang ke 690 faslun qala al-imamu abu sa'ad al-mutawalli wa ghayruhu imam abu sa'ad al-mutawalli dan lainnya ulama syafi'i mengatakan ah dengar ni tulis tepi kita salam dari jauh ataupun kirim salam hukum dikirim kirim salam Apabila seorang memanggil orang lain dari balik tabir atau dari balik dinding tembok kita masuk kita bunyi ada orang di sebelah pagar ni. Bunyi suara dia suku sengah suku sengah gitu. Ha. ha. kita berkata assalamualaikum. Ha, sudah. Apa jadi? As ataupun dia kenal orang tu dia panggil assalamualaikum fulan. Eh, Pak Mat lah kita kata nama dia. Assalamualaikum Pak Mat. Dia dengar sebelah kan Maka wajib dia kena jawab Walaupun tak tengok tuan ha, Tak kira lah Sama ada dia salam kepada orang tu Atau dia salam secara umum Yang pentingnya Walaupun dia sebalik tabir ha, Jadi kena jawab juga Atau menulis surat Kita hantar surat Yang tertera dalamnya Assalamualaikum Dalam surat tu kata Assalamualaikum Ataupun Assalamualaikum ya fulan Assalamualaikum fulan boleh berlaku. Assalamualaikum salam hai fulan semua tu dalam surat ataupun kita hantar orang. Kita tahu ya awak nak mu pergi jumpa pak cik aku pergi salam kepada dia. Ah itu dia panggil hantar orang pergi. Jadi bila orang ni sampai dia kata assalamualaikum salam daripada ustaz. Apa hukum? Tengok kita. Kemudian surat tersebut sampai kepadanya ataupun wakil orang yang kirim salam tu sampai kepada orang tu maka wajib baginya untuk menjawab salam. Nah, kena jawablah. Kita kena jawab. Demikian juga dikatakan oleh Syekh Al-Wahidi dan lainnya bahawa wajib hukumnya bagi orang yang dihantarkan surat untuk menjawab salam tersebut apabila salam itu sampai kepadanya. Nah, salam itu sampai kepada dia, dia kena jawab. Macam mana cara jawab? kita akan belajar nanti cara menjawab salam dari orang. Kita nak ambil dalil dulu. Dalil salam ni boleh dikirim. Zaman kita hari ni orang tak kirim ke orang, dia kirim ke WhatsApp. Kita atas WhatsApp ke orang tu assalamualaikum. Bila kita terima tulis pelajar. Bila kita terima WhatsApp ni, cara menjawab salam dua cara. Yang pertama kita jawab dengan mulut waalaikumussalam warahmatullah. Jawab dah tu. Walaupun tuai dia tak dengar tapi kira jawab dah. Tapi eloknya dari dia tulis kita tulis jugalah waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru dia tahu kita jawab salam. Nah, ni ada setengah orang bila kita jawab kita lorak kelang kabut banyak kerja dia atas salam kita pun jawab dengan mulut kita nak tulis tak sempat. Tengah duduk makan ke tengah duduk bawa kereta ke tak? Kita tengok. Oh, Waalaikumussalam warahmatullahi. kita dah jawab salam dia. Tapi dia tak tahu. Ada setengah orang tu dia marah. Dia hantar WhatsApp mari. Salam pun tak jawab dia. Oh baca saja ya. dia tahu kalau orang baca saja ni tanda biru dua tu. Itu mazhab WhatsApp ni. Sebab tu ada setengah orang dia tutup tanda tu. Payah kita nak tahu dia baca ke tidak. Ah payah ni. Jenis tak selesai saya orang okay, ni dia tutup dia punya. Tapi dia dia tahu kita tengok. Kita kita tak tahu dia tengok. Ha. Macam macam lah mazhab wasapi ni macam-macam. Tapi bagi tulisan sampai kita boleh jawab dengan mulut. Jawab dengan surat pun boleh juga. tak ada masalah. Contohnya orang ni hantar surat jemputan. Surat arahan apa-apa. Jadi kita tak payah bayar, tak payah jawab surat dia. Jadi kita jawab dengan mulut lah. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak perlu atas balas surat balik Waalaikumsalam Jawab salam je Enggak ha, Tapi kalau surat perlu pada jawapan Isi borang Tanda tangan ha, Itu itu lain Tulis ke jawapan ha, Mana surat Ataupun whatsapp SMS Kita boleh jawab dengan tulisan Dan kita jawab dengan lisan Kita jawab Salah situ Tengok hadis Hadis nombor dalam terjemahan 681 kita Arab 690. Qala nawawi rahimahullah wa ruina fi sahihi Al-Bukhari wa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qalat. Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah kata nabi kita sallallahu bersabda kepadanya "Haza Jibril yaqrau alayki salam Aisyah Jibril datang tadi dia kira salam ke awak. Ha, jadi dia tak jumpa Aisyah lah sebab Jibril ni malaikat dia bagi jumpa Nabi lah sallallahu alaihi wasallam dia tak jumpa dengan Aisyah maka dia kata Aisyah Jibril kira salam. Qalat qultu aku pun jawab. Ha tengok ni pelajar. Mana kalau orang kira salam kepada kita kepada kepada orang kita kata Aisyah kata wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaihi salam wa rahmatullah wa barakatuh Tertera pada sebahagian riwayat kitab sahihain dengan perkataan wa barakatuh Sama ada dia berhenti setakat wa rahmatullah Ada setengah riwayat kata wa barakatuh Tetapi tidak disebutkan pada sebahagian riwayat lainnya Mana ada keluasan lah situ hmm. Tapi ada setengah kita ni dia tambah ta'ala Tak ada riwayat kita Assalamualaikum -wa warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Coba cari ada dak riwayat Ta'ala tu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala itu tambahan dari kita. Dalam kitab At-Tirmizi disebutkan wa barakatuh. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan, hadis ini comel, itu mana hasan. Tambah Nawawi Penambahan lafaz daripada siqah Maknanya siqah tu rawi yang kuat Diterima tambahan wabarakat Dalam kitab termizi disebutkan wabarakat itu, Imam termizi mengatakan hadis ini Hasan Sahih Disunatkan untuk berkirim salam Kepada orang yang tidak hadir ha, Orang yang tidak hadir kita kirim salam Tulis itu Maknanya contohnya orang ni nak, nak pergi rumah Nak pergi ziarah sahabat Nak pergi ziarah keluarga ke. Kita tak boleh pergi tak boleh ikut tak Ha, kita kata ke salam lah kepada keluarga kita di sana keluarga di sana ke salam ha, jadi elok wa Ali assalamualaikum kisah kena setengah orang ni marah ke salam ke salam apa kak atau wasap lalu lain mazhab wasapi lain dengan mazhab orang bawa ha, sebab orang tu memang nak diru rumah dia kita pun seronok bila dapat pesanan salam jadi kita nak bagi tahu kepada tuan rumah bahawa ada kawan kita ingat tapi dia tak boleh datang Ay, kata. Hmm. Apabila seorang berkira salam kepada orang lain ha, nah, Tulis itu Cara jawab salam orang Cara menjawab salam orang Apabila seorang berkira salam kepada orang lain Melalui utusan Mana orang yang mari bagi tahu kepada kita Syekh Fulan kirim salam Kemudian si utusan mengatakan padanya si pula menitipkan salam kepada Tuhan Maka telah kami jelaskan sebelumnya bahawa wajib baginya untuk menjawab salam ketika itu juga Terima salam, jawab selalu ha, Dia panggil fauran, tak boleh tangguh Sudah makan baru jawab salam La, al -an. Sebab tu kalau kita nak bagi salam orang ni Tengok dulu, tuan rumah tengah kelang kabut Doa kat bagai-bagai biar dia sudah dulu ha, Dia duduk malam, tuan Sahabat kita pergi salam ini kawan itu tunggu duk belorak lagi Oi sahabat ke salah. Waalaikumsalam kawan tu belorak. Nah, jatuh pinggir-pinggir jawab salam. Nanya ke dia. Ha, ingat molek. Jangan duk belorak. Jangan, Jangan duk kelang kabut kata orang. Tenang-tenang hidup ni. Dan disunahkan pula untuk diucapkan pada utusan sebut dengan mengucapkan. Nah, jadi eloknya kita jawab salam kepada dua-dua. Kepada pembawa dan orang mengirim. Kita kata apa? wa alaika wa alaihi salam tengok kita apa tu wa alaika wa alaihi salam maknanya ke atasmu dan ke atas orang yang kirim dua-duanya dapat salam dapat kesejahtera belaka insyaallah Pandai dah weh kalau nak kalau orang yang kirim salam nak jawab macam mana wa alaika wa alaihi salam kalau ramai wa alaihi salam kalau ramai Hadis uh, 682 Warwina kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud daripada Ghalib al-Qattan, Ghalib al-Qattan daripada seseorang an rajulin dia sebut nama rawi sahabat tu. Dia berkata bapakku menceritakan kepadaku daripada datukku. Siapa dia? Bapakku datukku ku siapa? Tak ada riwayat. Ha. Dia berkata, bapakku mengutusku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata. Dia kata apa? Iktihi faqrihis salam. Datanglah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sampaikan salam taatuk kepada dia. Aku pun mendatangi Nabi dan aku katakan kepadanya abi abi bapak saya mengirim salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dikatakan nabi kita jawab alaikassalam waala abikassalam jadi dua-dua yang tadi ringkas alaik wa alaihi yakni alaik waala abikassalam ha alaik wa abikassalam jadi ke atasmu dan ke atas ayahmu salam sejahtera jadi kita kena beri juga salam kepada pembawa dan sekaligus salam kepada pemberi salam. Ha, jangan duduk malah kita ni. Ha, jangan duduk malah. Hadis ini kata Imam Nawawi menurut saya walaupun hadis ini riwayat daripada perawi majhul namun dalam hadis-hadis utama amalan ini fadailul amal itu dapat ditol ditoleransi mana dipermudahkan oleh seluruh ulama. Jadi panjanglah cerita ni, panjang cerita ni. Sebab Imam Ibn Hajar kritik Imam Nawawi dalam masalah ini. Dia kata kalau rajul tak kena, tengok tu. Aku tengok kita daripada seorang laki-laki. Qattan -laki. daripada seorang laki-laki. Laki-laki tu tak tahu nama gapo. Dia kata ayah dia cerita daripada tok dia. Siapa tak tahu. Maknanya rawi ini silsilah dia panggil al-majahil orang yang tidak dikenali. Ha, jadi tak kenal maka dia panggil mubham. Mubham. Pasal itulah hadis ni, tulis, hadis ni tidak sahih. Hadis ni tidak sahih. Imam Nawawi kata, hadis ni rawi dia majhul tapi dalam fadailul a'mal boleh pegang. Sebab itulah uh, Imam Nawawi, uh, Imam Ibn Hajar tegur dalam masalah ini. Walaupun dua duanya sama-sama imam yang besar, tapi dari sudut penggunaan istilah itu. Wallahu a'lam. Ini dia panggil adab. Para ulama lengkap melengkapi. Dia bukan condemn, maknanya menghina, tidak. Sebab itulah Hana ajar kepada pelajar-pelajar kita ni bila kita baca kitab contohnya dalam kitab ni ada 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 hadis yang tidak jelas, yang tidak sahih. Kita bagi tahu hadis tak sahih. Ataupun pandangan uh, dalam buku ni menyalahi sunnah yang sabitah. Kita kata buku ni menyalahi Bukan bermakna kita hina ulama. Ha, ini ada orang duduk tulis dia kata Abu Anas ni duk hina ulama. Kritik kita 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 masalah manhaji. Tengok Imam Nawawi besar. Besar tak besar Nawawi. Tapi Ibnu Hajar kritik dia dalam masalah ini. Ibnu Hajar kata fihi tajawuz anil istilah. Nawawi terlalu bermudah menggunakan istilah. Sebab kalau orang tak ada nama dia panggil mubham. Kalau majhul sogan rawayat rawi saja dia kata. Lam yarwi anu illa wahidan. Tahu siapa dia? Maknanya Ibnu Hajar juga menegur Nabawi. Itu dia panggil lengkap melengkapi. Tapi begitulah orang kata orang bila mulut tu tu pahit air yang manis pun disangka disangka masin. Kalau hati dah sakit semua benda tak betul belaka. Begitulah dia punya istilah. Nah Ha lalu Allahu akbar. Man yakupamu, di minyak apa ni? Fami murrin. Siapa dia mulut dia pahit, membuat gi air manis pun dia kata air pahit, air, masih masin, air tak sedap. Semua benda duduk di hati belaka. Kalau hati dah sakit, orang sakit hati ni dua sebablah sama ada dengki atau betul-betul kerana ilmiah kesalahan kita muzakarah. Ha, tapi hati busuk ni lah hati yang paling Paling berbahaya sekali Kerja dia duduk hentam Apa saja isu yang boleh dikorek korek Untuk dikatakan Baiklah tengok Adabnya Ibn Hajar Dengan Imam Nawawi Ini kita belajar kita hadis Kalau kita belajar kita fiqah Allah Ibn Hajar Dengan Syekh Ramli Sah tak sah dua tu Ramli kata sah Ibn Hajar kata tak sah Atas baliknya tak ada ulama kritik dua orang ini tidak beradaklah macam-macam. Jadi itu dia panggil muzakarah ilmiah. Apa ni hidupnya ilmu itu dengan apa? Dengan perbincangan. Hidupnya ilmu itu dengan perbincangan. Ha. Baiklah. Mari kita teruskan kalau kita masuk pergi takut tenggelam dalam ilmu ni. Ilmu ni besar, ilmu hadis ni bukan main-main. Siapa orang kata ilmu hadis ni bahrun la sahilalahu, lautan yang tidak berpantai. Luas dia punya perbahasan. Abi habis-habis apa hari ni baiklah syekh mutawalli pula faslun qala al mutawalli ha tulis salam orang bisu orang tuli okay you okay you pekak tuli macam mana cara nak bagi salam eh menarik kita ni menarik ke tidak tak apa tak menariknya iman awawi ni Apabila seorang mengucapkan salam kepada orang tuli yang tidak boleh mendengar orang tuli ni ke bawah dia ni. Kita kata assalamualaikum dia tak tahu apa tak dengar. Ha. Maka hendaklah mengucap salam dengan semampunya dan memberi isyarat dengan tangan sehingga orang tuli tersebut boleh memahami dan kemudian menjawab salamnya. Eh orang tuli ni awal eh? Mata dia celak. Tak Dia mari sengih daripada kita. Kita kata Assalamualaikum isyarat dengan tangan gitu dia pun eh okay tu dia boleh cakap mesti dia jawab dah dia tak dengar aja ya? tapi dia tahu kita bersalah dia jawab Waalaikumsalam. hak tak boleh jawab ni orang pekak orang apa ni orang bisu orang bisu jawab ke tangan ada istilah dia tu kita belajar tak jadi uh, ada anak waktu kita live dengan dengan ustaz kita ni anjuran haji arsyad dia letak peng, apa ni penterjemah mai oi oh, tangih ni. Ha, dia pentingnya waktu duduk pen tanya kita kata. Jadi belajar dia lagu Nabi Sallam dia adalah entah tak tahu aku akak tak lelaki tak salah. Kalau tak pandai tak usah so buat. Wajib suruh so, orang. Supaya luar mari nak kerja kelate tak usah. So. Orang royak kecek dia mari kecek. Entah apa dah orang aku nak kecek dia tu. Lah, <gulai>, eh mana kecek ni kecek dah. Ha. Baiklah, mari kita tajuk dia. Lah ni Apabila seorang mengucapkan salam kepada orang tuli, dia tak dengar, maka hendaklah dia mengucapkan salam sebut dengan isyarat dengan tangan sehingga orang tuli sebut boleh memahami kemudian menjawab salamnya. Ha dia kita kata assalamualaikum. Jadi pasal tu nak kecek dengan orang tuli, kita pergi depan dia, menyai kecek belakang. Dia duduk gini kita duduk sini. Assalamualaikum. Pak Ari, pak pala tak jawab. Oh sombo tu ayuh ni. Gigi tengok ada wayah selingor apa dah. Ah. Ha. Jadi kita tak dapat. Pasal tu orang tua, tuli elok dia pakai wayah dia ni. Kita tahu dia tu tuli. Senang. Senang nak nak kira-kira dah. -kira, Cakap depan, eh dia kalau kita dia tengok muka kita, mulut kita dia tahu kita bagi salam. Dia dia pandai teka. Ha, dia waalaikumussalam. Apabila tidak menggabungkan kedua hal tersebut, kata dengan mulut dan tak isyarat, maka tidak wajib dijawab. Nak jawab gapo dia tak tahu, tak tahu kata gapo. Boleh jadi kita tanya jalan. <tid> dia ke jawab salam. Ha. ha, dengar ni. Demikian juga apabila orang tuli memberi salam padanya dan dia ingin menjawab, dia menjawab salamnya dan memberi isyarat dengan tangan agar dapat dipahami dan dengan dui, dengan demikian kewajipan menjawab salam gugur. Bila kita Jumpa dengan orang tuli, dia wisala kita assalamualaikum kita ya waalaikumsalam jadi dia tengok kita angkat tangan tu beres ha makna jawab salam dah tu nah tapi bagi analah kalau orang tuli kalau kita beradap dengan dia dia tahu mulut kita dia dia cek kita jawab apa dah kita waalaikumsalam dia sengih suka anda nah. baik tulis tajuk lain pula salam pada orang yang bisu Bisu lain, bisu tak boleh cakap Apabila memberi salam kepada orang bisu Kemudian orang bisu tersebut menjawabnya dengan tangan Biasanya bisu dia akan, dia akan guna tangan dia lah Maka gugurlah kewajipannya Kerana isyaratnya itu telah mewakili ungkapannya dengan lidah Sebab dia lidah dia tak boleh tak berfungsi Tak boleh nak cakap Nak jawab aja nak jawab dengan tangan hmm. Uh, demikian juga apabila orang bisu memberi salam dengan isyarat tangan maka wajib untuk dijawab sebagaimana penjelasan kami di atas. Mana kalau orang bisu mari diangkat tangan kita tak bisalah Kita jawab dengan mulut ke kita angkat tangan jugalah waalaikumsalam dua-dua. Mulut berjawab. Tapi biasanya dia dia tak tahu Allah Taala Maha Kaya. Ada kah orang orang bisu saja tak tuli? Kalau orang tuli tak bisu banyak. Tapi orang bisu tak tuli ada. Eh? Tak ada. Kalau bisu mesti tuli. Mana weh? Ha, kena kita tanya. Siapa dia pengalaman di sini bahagian Sekolah pendidikan khas. Ha. Biasanya kalau bisu dia tuli, dia dia sambung lidah dengan dengan wayar dia ni dah. Tak punya apa. Cuma awal kata bahaya kalau kita dia dia kahwin sama-sama bisu bahaya. Sebab apa bahaya? Kalau boleh anak anak dia kena orang lain pera. Kalau tidak anak dia senyap juga tak kecek. Anak dia nak main tangan tak reti lagi. Pasal ada ada dah orang cerita sahabat kita bagi tahu keluarga dia ni sama-sama bisu. Dia gawe dua tu kahwin. Jadi anak boleh anak tak ada masalah. Dia bagi semulut ya. Ha. Lepas tu anak dia tu besar tak cakap. Akhir sekali mak saudara dia tak leh ni budak ni, punah budak ni. Jadi dia ambil dia orang ni pergi kat rumah dia, ajar cakap malam-malam baliklah duduk rumah ayah dia tu. Tapi maknanya dia kena duduk dengan orang hak bercakap. Kalau baru tidak budak tu senyap juga, senyap. Orang duduk mikir kata anak dia nurukan eh, bisu juga ke? Rupanya tak bisu. Dah mak dia tak cakap, dia tak cakap dia. Pakai dok dia gitu juga. Tak ada perkataan, tak ada vokal. Tak ada, tak ada dia punya kalimat tidak ada. Jadi kalau ada orang nak nak kahwin bisu sama bisu kena cerita tadi lah. masalah anak tu kena ambil. Budak tu boleh cakap tu kena ambil. Budak apa ni kena orang lain yang latih. Jangan suruh mak ayah dia jaga. Tak tak kecek budak tu. Baik kita pindah tajuk baru pula. Tulis. Bagi salam kepada kanak-kanak kecil. Tulis tajuk Salam kepada anak kecil ha. Banyak Imam Nawawi dia nukir daripada mutawalli belakang ni Qalil mutawalli Iza salama ala asam ay. Iza lau salama ala sabiyin Apabila memberi salam kepada anak kecil Maka tidak wajib dijawab kerana tidak diwajibkan apa pun ke atas anak kecil Jadi kalau kita wisalah ke budak Assalamualaikum Budak tu kelipah-kelipah tak jawab Tak berdosa Kita kaji Kalau kelih budak kecil ya, Mak dia dukuh tak? Nak tegur budak ni Wisalah lah Assalamualaikum Dia tengok tahu apa dia dia tidak berdosa lah Sebab dia budak kita wis salah tu salah tegur orang panggil tegur budak-budak ya. Tanda mesra kita tu dengan rahmat dengan kanak-kanak. Boleh. Ha, ada setengah orang ni dia panggil agah. Agah agah ni maknanya Buyi suara ya. Ikutlah mula nak kecek apa apa asal yang pentingnya kalau kita wis salah ke budak tidak dosa dia tak jawab. Sebab dia kanak-kanak. Nawawi kata, ha qala Nawawi, wa hadzal ladzi qalahu sahih. Nawawi kata yang beliau kata itu benar. Tapi kalau budak tu boleh bercakap dah, pandai ada kecek. Eh? Namun secara sopan santun dan sunnah harus dijawab. Nah, ini kalau budak tu pandai ada bercakap, mak dia kena ajar. Ha? jawab, jawab. Jawab salah tu ayah tu. Waalaikumsalam. Boleh. Al-Qadi Hussein dan, dan, dan rakannya Al-Mutawali mengatakan apabila anak kecil beri salam pada orang dewasa Ha, kita balik pula. Kanak-kanak bui salah ke tok ayah. Macam mana mau jawab? Apakah wajib dijawab atau tidak? Ada dua hal yang perlu diperhati di sini berdasarkan kepada kesahihan Islamnya. Sebab ada khilaf ulama kata Islam kanak-kanak ni belum sah lagi sehingga dia mengucap sehingga dia pilih agama apa dia nak. Apabila kita katakan keislamannya Maka ucapan salamnya sama dengan ucapan orang dewasa Dan wajib dijawab Apabila dikatakan tidak sah Maka tidak wajib menjawab salamnya Tapi sunat Tak wajib tapi sunat Menurut saya Yang benar Kata Nawawi Nawawi kata apa? as-sahih min al-wajhain yang benar daripada dua keadaan tadi wajib menjawab salam wallahu alam. Maknanya kalau kanak-kanak wis kita orang tua kita kena wajib jawab. Walaupun dia tak tahu dia kanak-kanak tapi oleh kerana dia bagi salam jawablah. Kenapa pula sombong tak nak jawab? Apa ni salam kanak-kanak? Eh, penting jawab salah kanak-kanak ni sebab dia mesra ia rasa orang tua menghormati dia ini berdasarkan firman Allah taala berdasarkan firman Allah taala wa idaa huyitu bi tahiyatin fa bi ahsana minha aw rudduha apabila kamu dihormati dengan satu penghormatan mana orang wi salam pada kita maka balaslah penghormatan itu dengan lebih baik atau yang seumpamanya hormat zin dengan mana salam surah an-nisa ayat 56 jadi uh, walaupun dia kanak-kanak dia wisalah kita kenapa kita tak nak jawab jawab lah. pendapat kedua ulama sebut yang mengatakan mempersoalkan keabsahan keislaman anak kecil Diulah oleh Asy-Syasi nama ulama Syafi'i in juga ni Asy-Syasi Asy-Syasi Abu Bakar Asy-Syasi dengan pernyataan berikut ini dia kata apa uh, qala Asy-Syasi ini tidak betul dia kata ha hadza bina'un fasidun ini perbahasan yang tidak betul wallahu alam apa duk teka laginya dah dia duduk atas rumah orang Islam dia mengucap hari-hari dia mengaji Quran Islam dah dia tu kalau dia Malaysia sedak lagi beranak tu Islam dah nah dalam masa seminggu mak dia gidaftar daftar agama Islam alhamdulillah undang-undang kita Islam sampai ke kanak-kanak baik kita beri salam kepada orang tua tapi ada kanak-kanak dalam tu Ha, tulis. Beri salam kepada orang ramai termasuklah kanak-kanak dalam. Macam mana? Ha? Apabila orang dewasa memberi salam kepada sekumpulan orang dalamnya ada anak kecil. Tapi orang tua ni buah. Yo ya yo ya, ya, ya buah dia. Budak kecil tadi dia dengar salam. Kemudian hanya anak itu yang menjawab salam tanpa yang lain Apakah kewajipan menjawab salam dah gugur? Eh, hey, ke soalan ni? Dalam sekumpulan orang, ada orang dewasa, ada kanak-kanak. Kita wisalah, hak si dewasa ni duk main wasak, tak jawab-jawab. Kanak-kanak tu lah jawab. Waalaikumsalam. Sah ke tak sah? Hai. Ada dua pendapat sini. Ha, jawab dah budak ni. Dia kata di sini ada dua pandangan pandangan fihi wajhan dua wajah yang paling benar adalah pendapat Qaudi Hussein dan rakannya Al-Mutawali bahawa kewajipan salam belum gugur Ah, pasal apa? yang jawab tadi budak kerana anak kecil tidak memiliki kewajipan apapun sedangkan menjawab salam adalah kewajipan sehingga tidak gugur apabila hanya dia yang melakukannya sebagaimana tidak gugur kewajipan solat jenazah jadi tak boleh Mutawali dengan Qadi Hussein kata La yaskut Mana orang, jawab, orang tua jawab juga Baru baru tak berdosa Kalau tidak berdosa orang tua tu Budak tak berdosa lah sebab dia jawab Sama dengan isu salat jenazah Eh Orang ni mati Dalam kampung ni ada orang laki-laki Tapi pergi kerja Pergi mana-mana Tinggal kanak-kanak yang ada budak-budak laki-laki ada. Dia mari semaya jenazah. Orang okay, laki-laki tak mari. Tak sah. Ha, tak lepas pada zuki payah. Kena orang tua juga. Kalau budak tu salat sekali dengan orang tua, sah. Dia sore yang salat. Ha, tidak boleh. Mari kita pindah tajuk lagi. Wasani, tulis. yang kedua. Pendapat yang kedua. adalah pendapat Abu Bakar Asy-Syasi dan al -Musta sahibul Mustazhari. Oh. Hmm. Bapo dia ni Tulis apa? Dia kata rakan Al-Mustadiri, bukan. Tulis. Dan pengarang kitab Al-Mustazhari dengan za Al-Mustazhari salah seorang daripada ulama Syafi'i bahawa kewajipan tersebut gugur nah, jadi syasi dengan mustazhari kata gugur sebagaimana sahnya azan yang dilakukan oleh kanak-kanak dewasa kanak-kanak untuk orang dewasa dan gugurnya kewajipan azan ke atas mereka ha sedak mana weh ha sedak mana sedak kiah kepada solat jenazah ke kiah kepada azan mana kalau kita kiyah pada solat jenazah tak sah lah salam tadi. Orang tua tu berdosa tak jawab. Kalau kita kata kiyah kepada azan, kanak-kanak azan, orang tua ada sah kata sah. Kalau tak sah parak masjid kita sekarang. Banyak ni hak ceneh. Awal ceneh giban. Bunyi boh alu halus lagi dah. Kau balik belakang dah. Senara hak balik baru boleh ba. Jadi kalau tengok ke pandangan yang kedua kata sah sebab kias kepada azan. Azan boleh kanak-kanak apa ni gugurlah apa ni kewajipan azan tu walaupun kanak-kanak yang azan. Alhamdulillah. Hmm. Baik. Qultu kata Nawawi rahimahullahu taala Sedangkan salat jenazah telah terjadi perbezaan pendapat dalam kalangan ulama-ulama besar kami tentang gugurnya kewajipan dengan salatnya anak kecil menjadi dua pendapat yang masyhur. Yang benar menurut sebahagian ulama kami adalah kewajipan jenazah gugur. Ah ha, ya pendapat yang benar walaupun kanak-kanak jadi imam jadi salat jenazah sah. Demikian juga ditegaskan oleh Imam Syafi'i dalam Al-Um dalam kitab dia. Jadi pendapat yang benar tulis mula eh. Ya. Iaitulah pendapat kanak-kanak solat jenazah sah sebagaimana sahnya kanak-kanak azan. Wallahu alam. Jadi masalah bila selesai masalah ni, masalah salam tadi sah ke tak sah? Sah lah juga. Ha. Itu dia panggil binaan-binaan berdasarkan berdasarkan. Ini pandangan-pandangan pada ulama kita ni dia panggil isra. Luas perbincangan luas kita punya pengetahuan. Alhamdulillah. Sebab tu kita kena ngaji banyak awal. Ni orang atas pondok lari. Nah, ayuh hata suruh ngaji pondok lari. Lepas tu jumpa Facebook. Jadi facebooker ke? Jadi saya syaitan. Kau duduk main cari benda-benda duduk ngata korang. Nah, ini masalah. Jangan jangan tengok perang perang, perang buruk ni. Nah, kalau kita ada ilmu kita nulis dengan ilmu. Tapi tak ada ilmu duduk nulis duduk mengarut dia panggil. Ah tak payah. Alhamdulillah. Baik. Ha, tulis. Ni tajuk-tajuk penting. Tak boleh break ni kita tulis. Tulis tajuk. Berapa kali nak bagi salam? Bila kita bagi salam, lepas tu kita keluar. Masuk pula, bisa ada lah tak? Ha, berulangnya salam dengan berulangnya pertemuan. Tulis. Salam yang berulang-ulang. Macam mana tu? Tengok kita. Apabila seorang memberi salam, kepada orang lain dan sebentar kemudian dia bertemu lagi dengannya maka disunatkan untuk mengucap salam lagi untuk kali kedua ketiga keempat dan seterusnya hal ini disepakati oleh seluruh ulama besar mazhab syafi'i ittafaqa alai ashab sepakat ulama syafi'i kata bila kita bagi salam patu kita pisah jumpa pula wisalah pula mana dalil kita tengok dalil lepas tu kita ambil contoh. Tengok awe hadis 683. Dalilnya apa yang kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu tentang hadis orang yang buruk solat dia. Al-musyi' salatu. Orang ni tak pandai solat. Dengar we cerita. Nabi sallallahu alaihi wasallam di masjid. Masuk seorang pak cik ai sokak pak tapi dia pandai dia sudah belajar solat tahiyatul masjid dia pun semaya dari masjid dua kak nabi tengok eh? sudah solat dia pun mari dekat nabi assalamualaikum nabi kata waalaikumsalam nabi kata muhmaya tak betul adik irji fa salli fa innaka lam tusalli gis maya solat sana tak betul dia pun pergi balik dua kali atau tiga kali dia. Jadi setiap kali lepas solat dia mari assalamualaikum. Nabi kata tak betul. Dia pergi pula sudah mayat mari maya pula. Dia beri salam pula. Lepas tu Nabi kata tak betul solat tu. Ismayah mula. Kali yang ketiga dia pergi dah. Dia kata ya Rasulullah la usina ghairah. Tu hak saya pandai solat. Kalau tak betul kan ni ajarkan saya macam mana betul. Ha, ya. dia bawa Tiga kali semayah tak betul kalau awak lah Lain klik lah Apa Tiga kali tak betul klik Mecok lah dia kata Mongoh Mecok Mongoh Ha payah lah tu bahasa tu Tulis apa Mecok Mongoh Maksud dia merajuk lah Lagi klik lah Apa ustaz lagu ni Sahabat ni setakat so Tiga kali tak jadi Dia kata Ya Rasulullah La'uh sinirairah Aku tak pandai ada hak lain Alim ni Ajarkan saya mana yang betul? Maka Nabi kita aja bila mau nak solat, mau kena ambil wudu, ngadak kiblat, akak tak kebe ya Nabi kita aja. Dia panggil hadis al-musyik solat tu, hadis pak cik yang tak ada solat. Bukan aib sebab dia belum belajar, dia tengok-tengok aja -tengok dia. Ha, tapi dia sabar. Tiga kali Nabi suruh ulang dia pergi, lepas tu baru dia mengaku dia tak pandai. Baiklah. Dalil yang kedua, tulis itu dalil yang pertama setiap kali kita berjumpa kita bertemu kita kena apa kita kena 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 bagi salam dalil yang kedua warwina fi sahih abi daud an abi hurairah radhiyallahu anhu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal tulis pelajar idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alaihi apabila salah seorang pada kamu bertemu dengan saudaranya hendaklah dia memberi salam fa in halat bainahuma syajaratun dia pun berjalan sekali dua ni. Tiba-tiba mari pokok. Sok ni karang. Seorang ke kiri. Ha, apa jadi? Au jidar. Ataupun kita berjalan tengok ada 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 pagar tembok. Aku pergi kok, ni eh. Ya. Yang seorang pergi ke kiri. Au hajarun. Ataupun ada batu tengah jalan. Summa so, laqiyahu falyusallim alaih. Bila dia jumpa depan tu. Wisalah pula. Assalamualaikum. Ah, payah ada awal. Tulis hadis ni rawahu Abu Daud dengan sanad yang sahih. Kita kata alhamdulillah sahih, marfu. Bila bila hadis sahih, jadi kita kena kita kena belajar lah ilmu ni. Tengok satu lagi hadis. Hadis 685. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni nama dia Amalul Yaumi Wal Lailah daripada Anas dia berkata anak kata bah Kan ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatamashawna Ah fa iza istaqbalat istaqbalatum shajarau aw akman fatafarraqu yaminan wa shimalan thumma iltaqaw mura'ah sallama ba'dhum ala ba'd Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berjalan bersama-sama Apabila jalan mereka terhalang oleh pokok atau batu Sehingga rombongan mereka berpecah di kanan dan ke kiri Kemudian mereka bertemu lagi di belakang pokok atau batu itu Satu sama lain saling mengucapkan salam Faham eh? Lalu kita malah wisalah nah. Jadi kalau kita contoh kita duduk dalam bilik ni Ramai-ramai Kita keluar sejak bilik Pergi sing ke Pergi jawab telefon ke luar tu Masuk balik bagi salam. Assalamualaikum. Oh. Sak ni salah dah. Puluh kali dah salah. Sekatuh kali pun. Kalau awak keluar masuk bagi salam. Tengok ni sahabat ni. Pisah pokok ya. Jumpa balik depan bagi salam. Wah deh. Jelah mulai awak. Kena kaji wis salam jangan duduk malah. Jumpa wis salam. Tapi masyarakat kita ni tak tahulah dia boleh terima ke tidak tu panggil tu akhirnya dia panggil digelar dia panggil, mak salam tu jumpa orang yang salam semua so, so, sedangkan benda tu sunnah diamalkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum kenapa kita tak mau salam hai nak beri lagi ke sambung boleh tajuk baru pula salam serentak serentak salah ini banyak kali lah ni tak bila kita jumpa masing-masing as kita assalamualaikum dia assalamualaikum. Siapa dia nak jawab, siapa dia nak bersalam. Berlaku, pernah berlaku. Eh? Jadi kita, kita nak bersalam, dia bersalam kita bersalam serentak. Ada tidak? Kau tak tahu nanya dalam telefon. Kita akak dia akak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lo ni bertembung salam. Nak jawab macam mana? Nah, tengok kita. Kita tak sedut kecek banyak lagi kitab kita ada. Idza talaqa rajulani fa sallama kullu wahidin minhum ala sahibihi dufatan wahidah. Jawab dia apa ni. Apabila dua orang bertemu mengucapkan salam serentak secara serentak atau salah satunya lebih dahulu daripada temannya. Ada hak ni mungkin hak ni awal sikit. Ha. Macam mana jawapan Al-Qadi Hussein dan Al-Mutawalli mengatakan keduanya jadi orang pertama mengucap salam. Jadi dua-dua tu kira orang pertama belaka. Dapat pahala pahala besar belaka. Hingga wajib bagi keduanya untuk menjawab salam masing-masing. Eh. ada? Contohnya kita dua jumpa Assalamualaikum. Dia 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 salam kita salam. Lepas hal tu dua-dua tu kena jawab salam belaka. Waalaikumsalam waalaikumsalam. Sebab dua-dua memberi salam, dua-dua kena jawab salam. Ini, ini anda rasa banyak isu bertemu salam. Tidak? Kita kata, dia kata juga. Masing-masing semangat nak ambil pahala besar. Nabi kata orang yang paling baik di kalangan kamu, orang yang mula salam. Jadi semua nak mula belaka. Cuma kita kena tengok SOP. Biasanya hak gini ni, sama-sama berjalan. Kita berjalan, dia berjalan. Tapi kalau dia duduk, kita berdiri, lak. Orang yang berdiri beri salam pada orang yang duduk. Ha, jangan duduk berbuk. Dia duduk, kita mari. Dia beri salam. La, kita yang beri salam. Jangan berbuk salam lah. Dia ada SOP, dia cara dia. Macam kita pergi rumah orang. Tuan rumah jangan beri salam. Kita mari beri salam. Dia terbalik. Lepas ni dia buka pintu. Assalamualaikum. Tak. Allah sabarlah aku beri salam. Aku mari mohon. Ha, jadi dia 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 nak ke dia salam dia, tunggu jawab salam lah patutnya ha. jadi kita kena betul channel lah ha? Ha, betul channel baiklah Asyasi mengatakan Asyasi pula macam tak setuju pula dah dia kata apa Hazafihi nazar dia kata ini pandangan ini perlu diteliti balik kerana lapak salam sebut boleh juga dipakai sebagai jawapan salam. Ha, oh, dia kata lapak salam boleh juga terima sebagai sebagai jawapan. Apabila salam sebut tidak dilakukan secara serentak, maka yang terakhir menjadi jawapan kepada salam yang pertama. Ha, contohnya, kita wis salam tak? Assalamu. Kita dulu. Hak yang kedua, baru Assalamualaikum. Kita kong dia, al, baru, baru salam. Jadi dia kata tak. Hak mula-mula tu beri salam. Hak setengah hak yang kedua tu jawab salam. Ha, itu pandangan syasi. Maka yang terakhir menjadi jawapan bagi salam yang pertama. Namun apabila laku secara serentak. Maka ucapan itu tidak menjadi jawapan salam. Jadi kalau serentak sama-sama. Ah belaka. Assalamualaikum belaka. Maka tak. Tidak jadi jawapan. Dua-dua kena jawab. Kerana konteks ini tidak tepat digunakan untuk mendahului, mengucapkan salam. Jadi Dia dulu, dia serentak, macam mana dia nak jawab. Jadi kita kata, Masih-masih uh, jawablah salam tadi. Awak jawab, saya jawab. Baik. Habis dah. Hmm. Wa hadzal ladzi qalahu Syasi huwa Nawawi kata pendapat Syasi itu lain tepat. Ha. Baik Ada ni ngasih Baiklah. Jika seorang bertemu dengan orang lain kemudian dia mendahului memberi salam dengan mengucapkan waalaikumussalam. Wei hey, ya wei. Tulis. Salam terbalik. Kita jumpa orang, dia kata, Waalaikumsalam. Panik kita. Jawab dah. Nah, sepatutnya, Assalamualaikum dulu. Dia pergi tukar balik, Waalaikumsalam. Dia nak pergi kata saya, tak tahulah dia baru belajar salam sekali. Eh, awal. Ada kau orang tukar salam lagi Aduh. Siapa dia? Haa? Ha, nah, jangan duduk tuduh orang tak baik. Boyak oh, dah sana jangan belajar tuduh-tuduh. Ha. Jadi apa hukum? Kalau orang ni terbalik salam, dia, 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 dia jumpa orang dia kata, Waalaikumsalam Kita apa pun nak jawab guna ni. Ha. Al-Mutawalli mengatakan itu bukan ucapan salam dan tidak berhak mendapat jawapan. Kerana konteks ini tidak tepat digunakan untuk mendahului mengucap salam. Jadi pandangan Mutawalli kata tak boleh. Tak jawab. Mui salah semula ke dia. Biar dia jawab balik waktu. Kultu. ah, Apabila mengucapkan alaikassalam atau alaikumussalam tanpa huruf waw. Tanpa huruf waw macam mana? Tadi wa wa'alaikumussalam. Mak salah tadi. Oh ni tak ada waw. Dia kata alaikassalam ataupun alaikumussalam bi ghairi waw. Maka Imam Abdul Hasan Al-Wahidi menegaskan bahawa itu adalah ucapan salam dan bagi yang diberi salam mesti menjawabnya walaupun lapak yang biasa sudah dibalikkan. Sebab lapak biasa assalamualaikum dia ni alaikumussalam tadi tapi tak ada wow. Ha? inilah pendapat Al-Wahidi dan ini yang benar. Namun namun Imamul Haramain Al-Juaini juga berpendapat demikian Wajib dijawab kerana dia sudah Sudah apa? Kerana itu sudah dinamakan ucapan salam nah, Jadi bolehlah Manakala kita jumpa lagu tu Kena jawab salam dah Tak boleh tangguh-tangguh Sebab apa? Sebab itu dikira salam Tentang dikatakan bahawa ucapan ini adalah ucapan salam Ada dua pendapat pula seperti dua pendapat para sahabat kami tentang ucapan salam dalam solat dilakukan dengan apa? Alaikumussalam. Eh. Boleh atau tidak? Kita kita boleh salat? Alaikumussalam. Ha, sah kata sah kita. Apakah dengan ucapan itu berarti solat telah selesai atau belum? Yang paling sahih adalah solat telah selesai. Pendapat kedua mengatakan bahawa lapak ini tidak berhak mendapat jawapan. Jadi ada kata tak sesal maya. Jadi akhilah lah uh, buka jawapan tu. Dia kata uh, tidak berhak at-tahlul. Tahlul tidak bukan tempat jawapan tidak tidak menjadi salam keluar daripada solat. Tulis betul gitu. Salah dia. Baik, alhamdulillah Iman ni kata yang benarnya jadi dah Ah, Wa ada juga yahtamilu. Yahtamilu dia kata eh an yuqal in la yastahiq bi jawab. Jadi ada ulama kata yahtamilu tu mana pendapat yang yang tidak kuat lah Ada kata tak boleh jawab salah lah gitu. Sebab dia tak bagi salah betul. Dia terbalik. Eh kita ni kadang-kadang Nah, ada juga time kita terbalik. Kau tak ada. <laughs> ada weh. Lagu mana tu? Aju cerita we nak dengar. Dia baru belajar kecik Arab. Dengar cerita. Ni anak jepos sendiri ni. Dia sudah buang kita. Dia kata, "Ustaz, tak apa dah, hantar dulu Kata aku nak gi mana? Kita ada dia duduk main hantar pergi dulu. Gitu. Tak apalah kita antagi? pergi. Rupanya dia tu Anna tu hantar tukar. Ah, kata padah dia ni. Dia tukar Anna dengan hantar. Hantar tu dia. Dia kata, Ustaz, minta izin eh, hantar nak pergi dulu. <laughs> kata entah kau nak pula, tak tak pergi, aku tak pergi mana. Ha, <laughs> uh, jangan gurau, eh, malu kau orang lah tu. An Anak yang hantar tukar pula dah. Ha. Uh, kalau orang pergi istana, rajin. Dia nak balik, ha, ah, tuanku, baik gi dulu. <laughs> raja macam nak matamu, pula jadi raja lah ni. Ah uh, mai beto gi dulu ni ada juga lagi tu. Ah uh, jangan jangan mai mai gi dulu pun dah majlis. Mai beto gitu. Ah, anak entah Kalau kalau you dengan ai rasa jangan tukar tak. You ai. Sebab I dengan you ni biasa guna tapi anak dengan entah Eh, bukan cerita cerita sengoti lagi terje dah lah. Kata lain kali jangan duk tukar we. Anak tu saya entah tu awak. Tapi kalau dia orang Perak, awak tu saya. Daerah mana tu jenis awak saya? Ada seorang ustaz gitu. Dia suka cakap awak sama. Awak dah khabar. awak, awak. Jadi kita pahal Awak tu dia. Ha, mana orang perak sini. Sahkan orang perak ke tidak. Ha, jadi antar pergi dulu. Awak pergi dulu. Penat lagi tadi. Baiklah kita tamatkan tajuk kita ni. Tengok hadis 66. Ha. Hadis 66 lima ruwina fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa ghairihi bil asanid as sahiha nah, alhamdulillah Nawawi kata sanad dia sahih an Abi Juzai an Abi Juzai al Hujaimi seorang sahabat Nabi namanya Jarir bin Sulaim atau Sulaim bin Jarir bin Jabir nah, dia berkata Aku pergi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian aku ucap salam. Alaikassalam ya Rasulullah. Ah. Alaikassalam ya Rasulullah. Patutnya assalamualaikum kan. Dia terbalik. Maka Nabi jawab, la taqul alaikassalam fa in alaikassalam tahiyatul mauta. Nabi kata, "Hei, jangan ucap macam tu. Ucapan alaikassalam tu ucapan kepada orang mati." Mana kalau kita pergi tengok orang mati Kita kata alaikassalam Semoga kamu selamat Tenang di sana ha, Bahasa budak lo ni tenang Semoga tenang di sana Termizi kata hadis ni soheh Dan hadis ni soheh tulis Sanak dia soheh Cuma apa makna Tulis awal Tak ada lagi tak ada. Apa makna tahiyyatul mauta Tahiyyat orang mati Apa dia Dia gini Orang jahiliah dulu Ha, dia kata Nabi kita cerita tentang orang jahiliah. Biasa-biasanya orang jahiliah ni dia sebut nama tuan, lepas tu dia kata alaikassalam. Dia sebut nama ismul mayyit ala doa. Sebut nama orang dulu, mati baru sebut doa. Jadi alaikassalam. Itu pernah satu nabi kata tahiyatul mauta. Adapun zaman kita hari ni tak pakai dah, tu tu. Lain dah dia. Ha, tengok sini. Hadis ini dipahami sebagai penjelasan tentang sesuatu yang lebih baik dan lebih sempurna dan bukan dimaksudkan bahawa ucapan sebut bukan salam. Jadi dah salamnya. Kami yang sempurnanya assalamualaikum. Jangan kata alaikassalam. Sebab orang jahiliah dia guna alaikassalam ni untuk di wisalah kubur. Ha, tapi bagi kita zaman kita lah ni salam di kubur sama ya nabi kita ajak assalamualaikum sambo ya darakum mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun nah, jadi sama ya assalamualaikum belaka tak ada dah itu tahiyatul mauta tu untuk orang zaman dulu tapi dalam Islam ni tak ada sama ya ucapan ada apa eh? eh? alhamdulillah kata Imam Abu Hamid Al-Ghazali Imam Al Ghazali rahimahullah tulis mati dia tahu 505 dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan makruh hukumnya mendahului memberi salam dengan mengucapkan lapak as salam berdasarkan hadis ini Zul Ghazali kata makruh kalau kita guna lagu ni, tak betul jalan munih. terbalik orang panggil pendapat yang sesuai bahawa konteks lapak sebut hukumnya makruh untuk dijadikan sebagai konteks lafaz mendahului mengucap salam baik, kalau orang ucap juga tetapi apabila mendahului dengannya, tetap wajib dijawab, kerana ucapan sebut tetaplah ucapan ucapan apa? ucapan salam nah, jadi <guruh> baik kiaw kan? haram tu pun, salam hei lah. eh. penterjemah dia ni tak semak, haram jadi salam, salam jadi haram jadi wala macam mana pun ucapan itu kena kenapa? Kena jawab juga. Alhamdulillah. Jadi kesimpulan kita pada ni ucapan yang paling afdal assalamualaikum. Tapi kalau orang kata alaikumussalam dulu kena jawab ke tidak? Jawab. Tapi kalau waalaikumussalam dulu ada wow khilaf. Jadi kita belajarlah ilmu salam ni jangan duduk mudah-mudah. Tulis itu. Tulis faslun Tulis hadis kita tu Faslun As-sunnatu Annal musal musallim Yabda' bisalam Qabla al-kalam InsyaAllah kita dalam sini akan datang Tajuk kita Salam Assalam Tulis Assalam Qabla al-kalam Bui salam dulu baru cakap nah, Jangan lagi buah ya, ya, ya. Eh hey, hey, eh terlupa Assalamualaikum Tak nah. Ha, nah, jadi kita bagi salam dulu baru ber bercakap. Alhamdulillah. Tamaklah perbincangan kita. InsyaAllah kita sambung dalam siri akan datang. Subhanakallahumma alla ilaha ilaha wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin.